Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tujuh cerah belakang. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Jadi hari ni saya nak cerita pendek ringkas tajuk dia macam mana susu galur ataupun kronologi ataupun timeline apa-apalah kan. Sepanjang perjalanan saya daripada Mesir iaitu kemarin pada 21 hari bulan macam tu. Daripada Mesir ke Malaysia yang lebih kurang mengambil masa selama 20 jam bila untuk sampai ke hotel tempat kuarantin lah, tempat kuarantin untuk berehat sebetul. Okay, so saya adalah flight Travelgo, Lavender and Travelgo. Jadi terima kasih kepada pihak ejen Travelgo dan Lavender. Memang tip-top sangat walaupun banyak sangat plot twist kan, yang benda yang kita tak jaga jangka, Allahualam apa hikmah dia. Disebabkan berkat kesabaran semua orang, kita dapat juga terbang ke sini. Alhamdulillah merealisasikan hajat mak ayah nak anak-anak balik apa semua. Okay, jadi kami berlepas daripada airport Egypt, lapangan terbang Mesir, daripada Hari Sabiak. Daripada Hari Sabiak tu Kahira, lebih kurang dalam pukul 8 ke ada 8:30. Jadi dah sampai dekat airport dalam pukul 9 macam tu, dekat pukul 9. Lepas tu beratur untuk check in tiket apa semua. Okay, Waktu scan barang bag saya kena buka tau, sebab ada something. Tahu tak benda apa? Okay, benda yang kita tahan tu adalah benda ni. Mungkin sebab bentuk dia macam pistol ke apa, tak tahulah kan. Tapi jenuh terang jugalah dekat pakcik tu, pakcik Amu tu. Hazalil wajihi lil wajihi. Ni kan kan ada brush-brush yang bersih muka tu kan. Ha, benda ni lah. So kalau hampa nak bawa benda ni, sorok-sorok sikit dengan baju, InsyaAllah selamat. Yang ni sebab tak sorok pun lah. Saya macam bubuh jar dekat poket macam tu lah. Okay, so kena buka dan dia nak tengok semua benda, susah lah kat situ kan. Okay, and then bila dah check in tiket, so ada beberapa masalah lah, tapi alhamdulillah semua settle semua tu. Okay, lepas tu naiklah flight. Okay, naik flight dalam lebih kurang 8 jam 10 macam tu lah lebih kurang. So ada dua kali makan. Yang first pukul 12 kami berlepas macam tu. Makan first lebih kurang macam sahur sekali lah. Sebabnya makan yang first tu dah kenyang, walaupun yang sahur saya punya pun tak makan lagi, tak sentuh lagi. Okay, yang tu. Okay, lepas tu bila dah sampai dekat lapangan terbang Malaysia KLIA lah kan, Kuala Lumpur International Airport, kita akan disambut oleh polis, PDRM dan frontliner kita lah. Jadi nak habaknya bila main Malaysia ni baru macam kenal apa dia social distancing, tahu tak? Sebab dekat Mesir kan benda tu macam tak nampak sangat, betul tak? Macam tak nampak sangat kan. Tapi dekat Malaysia ni baru nampak. Oh, social distancing tu memang 1 meter lah. Semua urusan semua dalam 1 meter. Urusan jarak dalam 1 meter. Okay, so bila turun je flight, turun je kapal, semua kena beratok. Dalam dia akan lepaskan 20 orang macam tu. So 20 orang kita akan jalan, turun eskalator apa semua, kita akan naik bus. Bus tu dalam bus tu pun kena social distancing. Lepas tu bus tu akan bawa pergi ke tak sure lah satu bangunan lagi tu, airport apa lagi satu, yang tempat nak ambil bag tu kan, tempat nak ambil bag bagasi kita. Okay, bila pergi kat situ, lepas tu baru kita akan buat swab test dekat situ. Kita kena isi borang. So dekat borang ni, okay, ini borang dia. Dekat borang ni hampa kena ingat number flight. Maksudnya flight kita kena ingat tau, sebab dia akan tanya. Dan beberapa soalan dekat borang tu memang akan tanya number flight kita. Lepas tu number telefon Malaysia, apa ni, waris dan sebagainya lah, IC, passport tu of course, dengan simptom-simptom apa yang kita ada waktu on the way. Lepas tu kalau dalam borang ni ada juga soalan yang ditanya.
pernah ada sejarah travel tak? So kita balik daripada Mesir tu pun dikira sebagai sejarah travel jugalah. Itu yang saya tanya kepada pihak perayaan dia. Dia dikira juga ke? Dikira, dia kata. Okay, lepas tu, bila dah isi borang tu, kita akan pergi ke ada counter-counter lagi. Batok tu pun dalam social distancing juga. Okay, kita akan pergi ke counter-counter tu. Kita akan kena isi lagi borang untuk swab test. Tadi isi borang tak sure untuk apa, tapi kita simpan borang tu. Satu lagi borang ni, dia pun yang akan simpan. So kita akan isi borang tu, lepas tu kita akan tunggu dia panggil nama kita, check IC pun semua sekali. Swab test kat situ, jolok hidung, jolok. Ha, tekak ni ha. Ya Allah. Okay. Kalau tanya rasa macam mana, tak ada lah sakit pun. Dia macam pak macam tu je. Ha. So ada cara dia lah, nanti doktor tu akan beritahu lah bila dia nak cucuk benda tu dekat hidung, kita kena bernafas guna mulut, tarik nafas guna mulut. Bila dia kan tersadut benda tu kan, tak mampu kan. Okay, lepas tu ambil dekat tekak satu. Maksudnya ada dua lah, dua kali. Okay, lepas tu kita akan jalan lagi, kita akan isi lagi satu borang. Yang ni pun kena serah dekat pihak PDRM yang kawal waktu tu lah. So kita isi, lepas tu kami kita kena duduk dekat situ, duduk tunggu. 20 orang akan dilepaskan untuk cari luggage masing-masing. Dan kalau nak pergi tandas, tolong bagi tahu dekat pihak frontliner yang jaga kita kat situ, yang tengah awasi kita dekat situ, sebab mereka nak pastikan yang bilangan sama. Maksudnya maksudnya kita ni di apa ni, di suspect tau ada COVID. So kita tak boleh pergi mana-mana sesuka hati, tak boleh. Takutnya merebak tak pasal-pasal kan. Ha, so nak pergi tandas pun kena iring weh. Nak pergi tandas pun kena iring eh, bukan biasa-biasa nah. Itulah nak kata mereka tu berkorban. Ha. Okay, lepas tu dah pergi pilih ambil luggage masing-masing dan 20 orang macam tu, kita akan beratok lagi dan kita akan naik bas ke hotel ataupun tempat kuarantin masing-masing. Dan apa yang mengejutkannya adalah waktu kami sampai tu, alunan Hasbi Rabbi Jalallah menyambut kami dekat airport. Masya Allah, memang uy, sejak bila KLIA pasang ni kan. Dan jangan pelik lah tengok KLIA agak sunyi sebab memang tak beroperasi lah sangat. Maksudnya ada kita-kita je. And bus yang pergi ke tempat-tempat kuarantin tu adalah bus kerajaan lah. Ada bus polis diraja Malaysia, ada bus pusat penjara Malaysia, ada bus bomba dan penyelamat, bus-bus macam tu lah, bus-bus kerajaan. Okay, lepas tu bila dah, tapi semua ni disebabkan social distancing tau, jadi macam lama lah benda tu. Sebab dalam satu bus pun ada 20 orang je, 2 seat seorang, 2 seat seorang, 2 seat seorang. So memang keep menjaga social distancing tu memang sangat-sangat penting. Dan face mask kena pakai all the time, all the time. Okay, dalam flight pun kita kena pakai all the time tau. Kalau hampa tak pakai dalam flight, tak pakai face mask, nanti stewardess ataupun steward atau pramugara atau pramugari tu akan mengadu dekat ketua ejen. So kita kena pakai face mask tu. So it's macam bahaya sikit lah. Okay, lepas tu kapan tadi? Okay, lepas tu bila dah sampai dekat tempat kuarantin, kita akan diminta untuk bagi passport, IC dengan boarding pass. Okay, boarding pass ni dia sekali dengan tiket, jangan buang. Okay, simpan elok-elok tiga benda ni sekali, kena duduk sekali. Okay, bila nak masuk hotel, dia akan minta lah tiga ni. So IC dia akan photo state and dia akan minta kita punya nombor telefon untuk masukkan dalam group WhatsApp. So bagi nombor yang nombor WhatsApp lah untuk dimasukkan dalam group WhatsApp untuk urusan hotel macam tu. Okay, okay, lepas tu swab test yang kita buat dekat airport Cairo tadi, airport Cairo lah, airport KL tadi, result dia dalam 4-5 hari. Frontliner tu cakap selagi kuman tu tak keluar, selagi tu kita akan tunggu lagi macam tu. So that's why kita akan tunggu dekat hotel ni selama 14 hari. Okay, tu je lah. Dan disebabkan, sekali lagi, disebabkan dia adalah social distancing, jadi nak buat tu seorang-seorang tu, sebab itu yang mengambil masa yang lama. So lebih kurang kira-kira macam 20 jam lah semua urusan tu. Sampailah ke hotel, sampailah boleh letak badan, mandi semua-semua tu. Okay, itu je lah. Ni yang pentingnya, kena ada IC, kena ingat number flight, kena siapkan pen dekat dalam beg yang senang nak capai. Passport, boarding pass tu semua penting, letakkan sekali. Okay,
Itu juga untuk SOP, secara ringkasnya SOP daripada Mesir, from Egypt ke Kuala Lumpur. Jangan lupa subscribe dan share kalau rasa video ni bermanfaat untuk siapa-siapa yang akan mai balik ke Mesir, ke KLIA. Okay, lagi satu, kita akan dapat ni tau, the do's and don'ts waktu quarantine guideline. So wajib baca ni. Okay, lepas tu bila dah sampai hotel, dia pun akan bagi macam ni tau, dalam bentuk siapa surat. Tak tahu lah hotel lain kan, umum alam. Okay, so dalam ni akan ada kad bilik hotel tu lah. Lepas tu kita akan ada, tengok dalam ni ada apa. Aku pun tak baca ni. Oh, just macam surat bilik macam tu. Pasal ada notis lah. So, lagi satu, jagalah kebersihan duduk dalam bilik hotel, jangan nak bersih-bersih sangat, jangan nak menyusahkan orang lain, nak kena kemah-kemah pula. Lagi satu, alert dengan frontliner apabila mereka letak makanan atau benda-benda kat luar. Jangan sampai mereka kena tekan lonceng banyak kali. Mereka dah pernah ada sediakan benda-benda ni untuk kita, tapi kita pula macam tak hargai pula kan usaha-usaha mereka tu. So, alert lah dalam grup WhatsApp agent yang ramai-ramai tu kan. Adalah benda dah datang ke dekat, ada benda dah sampai ke dekat depan bilik? Ada, tolong check-check tu kan. Lepas tu kalau terserempak dengan apa, cakap lah terima kasih Encik, terima kasih Encik, ataupun sama-sama sikit, terima kasih Encik, terima kasih Encik Puan semua. Semoga Allah membalas jasa mereka tadi dunia ni, dekat di akhirat sana. Amin.